Kumpulan pelajar Maktab Rendah Sains Mara MRSM Lipis Pahang dikuarantin selepas seorang daripada calon SPM itu didapati positif COVID-19. Pengarah Majlis Keselamatan Negara MKN Pahang Muhammad Zaira Syahli Shah Zakaria berkata, seramai 86 pelajar dan 3 guru kini ditempatkan di Institut Latihan Perumahan dan Kerajaan Tempatan Bukit Tinggi. Ada perubahan dari segi jumlah pelajar lah. Sekarang ni 86 pelajar MRSM Kuala Lipis telah pun sedang berada di pusat kuarantin IKPKT lah, Bukit Tinggi. Dan mereka ni berada di sana dan juga berturut bersama adalah 3 orang guru pengiring. Dan mereka turut diiringi oleh anggota PDRM lah. So jumlah pelajar dia 84 orang perempuan, 2 orang lelaki, 2 guru perempuan dan seorang guru lelaki. Sejumlah keseluruhan ini adalah 89 orang.